Okay, so untuk this topic, coordination, saya akan ambil pasal this one lah, muscle, okay. Muscle contraction dan juga inilah, okay. So untuk topik ini, yang part-part awal-awal tu ada saya dah potong. So nanti kalau you all refer pada nota, you all just skip pada inilah. So kita akan pergi pada neuromuscular junction. So di mana di mana impuls akan lalu nak menghantar impuls tu ke muscle lah, daripada axon, from the axon until reach muscle. Okay, so as you can see here, if we zoom in dekat kawasan sini lah, antara this one is the nerve, okay, nerve, and this one is the synapse, and this one is the muscle. So yang antara synapse ni dengan muscle ada persyaratan lain yang masuk. So itu saya takkan sentuh sangat lah, okay. Okay, so ni just macam just nak tunjuk je lah kat mana kan. So this one lah, okay. So nanti kita akan pergi dalam ni. Okay, dalam ni okay. As you all already know lah, hopefully lah kan. So neurotransmitter yang terlibat dalam neuromuscular junction is acetylcholine. Kalau if you still remember yang macam cocaine is dopamine kan. Ada juga adrenaline. So those are the types of neurotransmitter. Tapi untuk yang muscle is acetylcholine lah. Okay. Tak ada apa-apa. So dia ada dekat end plate tu, iaitu dekat muscle punya layer tu, ada receptors for the binding of this acetylcholine ni lah. Okay. So gap antara synapse dengan muscle tu, synaptic cleft, ni lebih kurang sama dengan antara synapse dengan synapse. Yang pre-knob dengan post-knob tu kan. So sama juga dinamakan sebagai synaptic cleft jugalah. Okay. Okay. Yang pasal kalsium masuk tu saya sebenarnya tak sentuh, tapi just overview sajalah. So for when the impulse arrive kan, kalsium akan enter, right? So melalui calcium channel tu, dia akan enter dekat synapse tu. Okay. Lepas tu menyebabkan apa? The synaptic vesicle move and fuse kan. Okay, move. Whenever I say it, you try to flashback balik lah. Okay. So move and fuse with the membrane of the synapse untuk releasekan acetylcholine by exocytosis into synaptic cleft. Okay. So ni sama je. I will not read the notes lah sebab you all that one you can read yourself. Okay. So just terangkan sajalah. So nanti bila neurotransmitter tu attach pada receptor. Okay, receptor yang ada dekat membrane of the muscle tu. Okay, ataupun kita panggil sarcolemma. Dia akan menyebabkan sodium masuk. Okay, sodium masuk akan adalah action potential. Ini nak revise sama macam yang impulse along axon tu. Kalau if you have revise lah pasal yang action potential tu kan, so sama je lebih kurang. Cuma yang ini dekat muscle, yang tu antara synapse dengan synapse. Okay. So action potential akan terbentuk, is generated. Okay. So but then kalau in neuromuscular junction, kita panggil sebagai EPP. Kalau awak ingat masa untuk synapse, kita panggil EPSP. Kan dia ada beza kan. So yang ini EPP. End plate potential. Kenapa yang antara synapse tu ada S ni? Of course lah sebab antara synapse S. Synapse kan. So ini tolong jangan lupa untuk sebutlah if you are answering about this question kan. Kadang tu dia kena ada keyword ini. Ni keyword dia penting. Okay, EPP untuk muscle. Okay, so ini shape of the muscle. I will not go through sebab simple je. Sebab we have limited time kan. Nanti lama-lama pun you all pun macam bosan je kan dengar. Okay, so dalam satu muscle fiber tu ada sarcomere lah.
Okay, so that is the basic unit of muscle. Okay, so dalam sarcomere tu nanti kita akan tengok apa komposisi dia, right? So the cytoplasm of the muscle we call sarcoplasm. So this is the place that we are going to go deep lah nanti. Sarcoplasm, apa yang berlaku dalam tu. Okay, so yang sarcoplasmic reticulum, yang ini is the fungsi dia macam tak adalah sama macam endoplasmic reticulum, tapi lebih kurang lah, di mana yang sarcoplasmic reticulum ni akan riliskan kalsium. Okay, kalau endoplasmic reticulum kan, kalau kamu ingat masa SEM 1 kot, dia hasilkan protein kan. So that one is different, tapi yang ini untuk muscle sarcoplasmic reticulum. Akan riliskan kalsium ion. Okay, so I repeat, kalau ada apa-apa nak tanya, you can directly ask. Okay, so ini structure of the muscle. Yang structure dia jarang lah tanya, tapi you kena tahulah juga ada ini T-tubule. Okay, so bahagian luar sekali adalah sarcolemma. Lepas tu dia ada lubang-lubang tu, kita panggil sebagai T-tubule ni. Lubang tu adalah T-tubule. So T-tubule tu akan lebih kurang bersambung, extension dengan sarcoplasmic reticulum. So kamu tengok nampak ni sebelah-sebelah. Okay. Okay. So terminal cisternae tu, iaitu antara sarcoplasmic reticulum dengan T-tubule tu, dia akan store kalsium lah. So kiranya bila impuls datang, dia lalu dekat sarcolemma. Okay, so impulse datang. So dia masuk T-tubule. Nanti dia akan trigger supaya kalsium ni dikeluarkan oleh sarcoplasmic reticulum. Ingat tak yang proses tu? Okay. So that one is the yang sepatutnya spesialan lain lah. Ada satu lagi lecture tu. Tapi saya just go overview sahajalah. Okay, nanti you all boleh tengok video dia. Okay. So now yang inilah kita akan tengok. Alright. So untuk satu myofibril, ada dua type of myofilaments. So ada thin dengan thick filament. Filament ini ada dalam gambar ni lah, contoh lah macam ni. Ini sarcolemma luar sekali kan. So kita ambil ini satu myofibril. Okay, dalam satu myofibril tu kalau kita besarkan dia jadi macam ni lah gambar dia. Ada thick warna merah ini dan ada thin yang warna biru ini. Sekejap saya try to zoom if you cannot see this one lah. Ada je dah nota tapi maybe in your notes it's not coloured right. So sama je. Sekejap. Okay. Okay, so nanti kita akan tengoklah macam mana benda tu bergerak. Jadi rapat lagi ke ataupun dia menjauh. Okay. So, okay. So, tak apa yang tu. So, as you know, as I said before, dia ada thin and thick. So, these are the composition of thin filament. Okay, so thin filament dia ada, yang bulat-bulat ni apa? Adalah actin. Actin ni dia ada apa? Kalau nampak warna gelap, warna coklat ni adalah, tak sebut pula tak apalah, maybe you all know already right? Myosin. Sekejap. Myosin binding site. Kan? So whenever I say ni, I sebut tu, hopefully you macam, okay betul lah. Myosin binding site. Okay. Lepas tu, myosin binding site ni ditutupi. It is covered. Okay. It is covered by tropomyosin. Okay. So tropomyosin. Lepas tu dekat tropomyosin ni, it is control. Tropomyosin ni dikawal oleh yang warna purple ni. Troponin. Okay. So troponin ni adalah tapak di mana kalsium akan bind lah. Ni calcium binding site. Okay. So ni dah cakap tadi dah, actin, tropomyosin dengan troponin. So penerangan setiap satu tu dah sebut juga kan tadi. Dalam nota ada detail dia. Nanti kamu tengoklah. Okay. So yang ini structure of the thick filament pula. Okay, thick filament ni dia ada myosin head dengan myosin tail. Okay.
So kalau nak yang thin tu kan awak ingat dia macam berpintal dan dia ada bulat-bulat. Tahu, okey? Yang ini pula dia macam apa? Bulu ayam tu. Kalau dia banyak-banyak dia jadi macam bulu ayam tu lah. Yang the one that you sapu habuk tu kan. Yang itu. Okay. So kalau kita ambil satu dia, jadi macam ni. Okay. So dia ada myosin head dengan tail dia. Right. Lepas tu just untuk early info, ada tak sebut? Tak ada pula. Okay, tak apa. Yang dekat myosin head ni dia ada ATP dan juga ada ATPase kan, enzim tu kan. So nanti untuk yang sliding filament theory tu ada sebut pasal ini. So saya just nak sebut awal-awal so that you can get info awal-awal tu lah. Okay. Senanglah kita nak flashback nanti. Okay. So ni myosin tail, tak ada apa-apa. Okay je, saya rasa okay. Okay, so bila kita gabung-gabungkan banyak-banyak myosin thick filament tu, okay, so akan jadi macam ni lah gambaran dia. Okay, so semua yang thick filament ni dipegang, ni, held together by M line. Okay, so kalau soalan tanya, what is the function of M line? Tapi jarang je sebenarnya dia tanya. Dia suruh labelkan je lah selalunya. But by the way, the function of M line is to just hold the myosin punya tail together. Okay. Dia pegang. So ni myosin head dia boleh jadi 90 degrees dan juga 45 degrees. Ingat tak? So nanti kita akan tengok yang tu lah. Okay. So yang ini, the myosin molecules are arranged opposite direction. So one is facing this way. Okay, macam ni kepala dia macam tu. Yang the other one is facing the other way lah. So ada reason dia kenapa dia facing opposite side ni kan. Sebab nanti dia nak tarik kan. So dia nak menarik thin filament tu so that it can be closer to each other. So tak apa, tu nanti Okay, ni okay. Okay. So bila kita gabungkan antara thin dengan thick, dia akan dapat macam ni lah. Dia akan dapat macam ni gambaran dia. Tahu, okay? So untuk soalan ni selalunya you all kena, dia suruh selalunya lah dia akan suruh awak label. So kawasan ini, apa dia nama dia kawasan ini? So kawasan ini adalah H zone. H zone which only consists of thick filament. Tahu, okay? Thick filament that is held by M line. H zone tu satu kawasan yang ada thick filament sahaja. Okay. Kalau I-band pula satu kawasan yang ada thin filament sahaja. Nampak? Thin filament je kat sini. Ni pun I-band, thin filament je kat sini. Okay. Yang A-band pula kawasan yang daripada thick sampai thick. Hujung thick dengan hujung thick lagi satu. Ni thick filament. Hujung ke hujung. So kiranya dia ada campur jugalah thick and thin filament. Okay, so this one thick and thin filament. So that is A band. Okay. Lepas tu apa lagi? Z line pula. Z line yang memegang thin filament. Kalau tadi M line, dia memegang thick filament. So this one you have to memang hafal lah kot. Nanti kalau maybe if you get the papers kan, so before reading the question, just to you try to sketch. Ini macam the thick filament, lepas tu yang ini thin filament dia. So kawasan ni is the H zone. Yang ini adalah M line. Yang ini adalah Z line. Kawasan yang ini antara thick dengan thick hujung-hujung ni adalah A band. Okay, yang tu yang sebelah pula I band. So barulah kamu tengok apa dia tanya so that you tak lupalah. Okay, so kalau ingat lagi bagus. Okay, so yang ini dia cerita pasal apa? Ni dah terangkan dah. So you all bacalah nanti. So inilah yang berlaku di sini dan sepanjang ini dan sampailah T-tubule dan sampai ke Sarcoplasmic reticulum ni supposedly another lecturer, another channel yang terangkan lah. So saya hanya akan terangkan di sini sahaja.
Tapi yang tadi saya juga ada terangkan basic juga kan, yang kalsium masuk, lepas tu vesicle ni fuse, dia riliskan acetylcholine, bind dengan reseptor, sodium masuk, EPP berlaku. So impuls akan lalu sampailah masuk T-tubule. Dia akan trigger sarcoplasmic reticulum, so that release calcium into sarcoplasm. So itu secara basic lah. Okay, so into detail nak masuk yang dalam kat bawah ni. Tahu ya? Okay, kejap. Okay, alright. Okay, acetylcholine bla bla sama je. Dan jangan lupa ligand gated sodium channel. Itulah yang reseptor ada pada yang ni Yang warna purple kat sini ni So those are called ligand gated sodium channel. Okay, so dia lah yang akan buka. Dia ada reseptornya. So bila acetylcholine tu bind pada reseptor yang ada pada ligand gated, so ligand gated tu akan buka, sodium akan masuk. Okay, sodium akan masuk dan seterusnya lah berlakunya tu lah yang EPP tu semua. Okay, ini kalau awak ingat dia beza dengan nama yang dekat along axon tu. Yang along axon tu voltage gated sodium channel, VGNAC kan. Yang ini ligand gated sodium channel. So jangan confuse tau. Okay. So muscle ligand. Kalau axon voltage. Okay. Ni tak nak terangkan. So ni pun sama juga saya tak nak terangkan. Troponin pun sama juga. Oh ni lah. Ni. Okay. So bila calcium. So when the calcium have entered, bila calcium dah masuk je. So calcium enter sarcoplasm. Okay, dah masuk lah kan. Calcium tu akan bind to apa? Troponin kan. Okay, so calcium bind to troponin. Dia akan bind kat sini ni calcium. Dia akan bind. Lepas dia bind, dia buat apa? Dia akan move tropomyosin. Dia akan mengalihkan tropomyosin. Ingat tropomyosin tu yang warna kelabu ni. Okay, mengalihkan tropomyosin tu so that the tropomyosin will expose the myosin binding site on actin. Barulah nampak bulat-bulat yang warna oren pekat ni coklat pekat ni Kalau gambar atas ni dia macam tertutup. Okay, so kalau gambar bawah tu dia dah terekspos. Okay, Okay, so kenapa nak kena expose kan tu? Sabarlah benda kita sebab kita nak apa? Nak sliding filament theory tu. Okay, sebab dia nak attach. Alright. Okay. Mana pula yang terangkan pasal tak ada. Okay, tak apa. So, apa yang berlaku dekat actin dah tahu dah kan. So, apa yang berlaku dekat myosin? Inilah. Okay, so masa resting, maksudnya tak ada impuls apa-apa. Myosin head ada ATP. This one. Okay. Dan dia juga ada ATPase. Enzim untuk nak hydrolysekan ATP nanti. Bila ada impuls nanti. Okay. So, bila ada impuls, bila ada kemasukan kalsium, yang aktin ni akan apa? Exposekan lah myosin binding site macam biasa. Okay. Yang myosin head ni, what happened to it? Okay. So, yang inilah nombor 2 ni. So, bila ada impulse, this one is when impulse are generated lah. Meaning, bermaksud ada kalsium yang masuk dalam sarcoplasm. Bermaksud yang, sorry. Benda ni berlaku. Okay, benda ni berlaku. Tahu, okay. So, bila kalsium dah masuk, okay, benda ni akan berlaku. So, saya terangkan ni. Tahu, okay. So, kalsium masuk, ATP is hydrolyzed, this one, by ATPase.
Okay, mana ATPase tu ada juga dekat head, myosin head tu. Okay. So bila dia dipecahkan ATP tu jadi ADP dan PI, dia menyebabkan perubahan bentuk conformation of the myosin head tu. Dia akan jadi 90 degrees. So kalau kamu nampak beza kan bentuk yang ini, yang masa resting ni dengan yang bila ada impulse. Dia tegak 90 degrees. Bila dia tegak, dia akan bind, this one, it will bind with myosin binding site on actin tadi tu. Kan tadi yang dah ada bulat, lepas tu ada yang tempat yang warna oren pekat ni kan yang ni. Ni. Yang dah terdedah tu. So dah terdedah jadinya bila myosin head tegak je dia akan berpaut. Berpaut pada myosin binding site tu. Membentuk cross bridge. Ataupun kalau ada baca dalam nota tu dia sebut macam ni ectomyosin. Myosin. So maksudnya gabungan antara actin dengan myosin lah. Okay. Right. So that is the cross bridge. Okay. Lepas tu bila kalsium masih ada lagi, PI akan release. PI is released causing conformational change in myosin. Jadinya dia akan at the same time juga akan turun jadi 45 degrees. So bila dia lepaskan PI dengan ADP tu sebenarnya. Mula-mula dia releasekan PI dulu. Jadi myosin head ni akan jatuh pada low energy level. Yang ini, yang ini 90 degrees ni high energy. High energy level. Yang ini bila dia lepaskan PI, dia akan jatuh pada low energy level. Okay. So bila dia jatuh, dia akan jadi bentuk macam ni. This one. Dia sengit balik, 45 balik. Okay. Bila dia jatuh, at the same time juga dia akan menarik the actin tadi tu. Sebab kan tadi dia dah buat cross bridge, dah attach. So bila dia attach, so nanti dia akan, bila dia jatuh, dia akan tarik sekali. Tarik sekali the actin tu. Okay. So at the same time juga ni, itulah dinamakan sebagai power stroke. Okay, so power stroke tu maksudnya dia tarik. Proses penarikan actin tu. Okay. Dan untuk dia dah tarik. So untuk dia nak detach balik, a new ATP, ni nombor 5 ni. A new ATP binds to myosin head and release myosin head from actin. So selagi ada kalsium, ada kalsium ataupun selagi ada impulse, benda ni akan berulang. Okay. So actin, myosin head akan hydrolyze ATP. Jadi ADP dengan PI. So dia akan tegak. Jadi 90 degrees. Tegak, attach. Buat cross bridge. So PI terkeluar. So bila PI terkeluar, dia akan tarik. So power stroke. So PI dengan ADP lah. So power stroke. Jatuh pada 45 degrees Celsius. 45 degrees Celsius pula. 45 degrees lah. So bila dia jatuh, dia akan tarik sekali. So that is called this one. Power stroke ni. So at the same time juga, a new ATP is attached. And then menyebabkan the myosin head detach from actin. So benda ni akan berulang. So dia akan tarik yang sebelah, bulat-bulat yang sebelah pula. Macam itulah. Okay. So selagi mana ada kalsium, benda tu akan berlaku. Right. Ni. Ayat dia kat sini . If no more impulse from motor neuron, calcium is pumped back into SR by active transport. So kiranya tadi masa ada impulse, kalsium dikeluarkan oleh sarcoplasmic reticulum kan. Masuk dalam sarcoplasm. Okay, masuk, bind pada troponin. So benda tadi berlaku, yang ini. This one will happen. Okay.
Tapi bila dah tak ada impuls, kalsium tu akan patah balik lah, simpanlah balik. Buat apa nak bind lagi kat situ? Okay. So tropomyosin akan kembali balik into original position. So muscle akan resting state. Tak adalah ditarik-tarik lagi dah. Okay. So kalau kamu nampak gambar ni, ni adalah dalam resting. Ni waktu resting. Yang ini adalah waktu contraction berlaku lah. Tarik. Okay, cross bridge ada. Okay, kejap. So untuk membantu untuk menggambarkanlah apa yang berlaku, I try to show you lah. Ni sebenarnya boleh je kamu search kat internet. YouTube lah sebenarnya. Gentle Care dengan hapati sauda dan melati putih memberikan kelembapan. So, jap saya try to share. Just kita tengok sama-sama lah. Ni yang ini. I don't know whether it helps you or not. This action potential spreads through the muscle fiber and causes the release of calcium ions into the sarcoplasm from the sarcoplasmic reticulum. This in turn increases the level of calcium ions in the sarcoplasm. So ini dia kata kalsium masuk dalam sarcoplasm. So kalsium akan banyak dekat sarcoplasm tu. Okay, so dia akan bind pada calcium ions leads to the binding of calcium with the nampak dia bind pada troponin. Okay, so dia bind pada troponin. Lepas tu subunit of troponin on the actin filaments. This interaction triggers a conformational change in the nampak? Yang tropomyosin tu akan berubah bentuk. Mendedahkan lagi yang myosin binding site tu pada aktin. Thus preventing it from masking the active sites for myosin present on the actin filaments, leaving them exposed. So akan exposekanlah myosin binding site tu. Okay. Active sites of actin now exposed, the myosin heads start. Nampak tadi ATP tadi tu dia pecah jadi ADP dengan PI oleh ATPase, jangan lupa a binding process with dia akan jadi 90 degrees high energy. So dia akan bind pada myosin binding site tu dan akan buat cross bridge with actin, thus forming a cross bridge. The energy needed for the cross. So untuk dia nak kembali jatuh balik ataupun detach balik adalah dia kena ada ATP lah, ATP yang baru. Okay. Cross bridge formation comes from the hydrolysis of ATP attached to the myosin into ADP and inorganic phosphate. The attached actin filaments are therefore pulled towards the center of the A band, bringing the Z lines closer to each other. So bila benda ni berlaku, dia attach tarik, dia akan menyebabkan Z line tu closer to each other. Ingat kan Z line yang satu kan, Z line antara yang memegang thin filament tu. Okay. This ultimately results in the shortening of the sarcomere. That is, nampak? Shortening of the sarcomere. So sarcomere akan memendek. Okay. It's basically the contraction of the muscle. You can clearly see that there is a reduction of I band during contraction, while the A band remains of the same length. So I band tu dia akan memendek, okay, mengecil lah kawasan dia, tapi A band dia tak berubah sebab dia hanya consist of thick filament sahaja. Nah, okay, A band tu kenapa dia tak berubah? Dia thick je, hujung thick dengan hujung thick. Kan saya kata tadi tu kan? Okay. ADP and inorganic phosphate are released during the shortening, thus binding the myosin head to the actin tightly. So bila PI terrelease, dia akan bind pada yang tu lah, myosin binding site tu. The myosin remains attached to the actin. Nampak dia tarik tadi tu. Daripada tadi dia tarik sikit, dah jatuh ke situ dah. Until a new ATP molecule binds to the myosin head and the cross bridge is broken. The ATP is again hydrolyzed by the ATPase found on the myosin head, and the cycle of the cross bridge formation and breakage is repeated, causing further sliding.
the cross bridge. Nampak tak? Dia ada slide tadi tu. So this one is called the sliding filament theory lah. Sliding. Sliding filament. Okay. Cycling sequence continues to repeat till the muscle fiber is excited by the signal from the CNS. So selagi ada impuls, selagi ada kalsium, benda ni akan repeat. As the signal stops, no further release of calcium ions from the sarcoplasmic reticulum occurs. So bila kalsium dah impuls dah tak ada, kalsium tak akan diriliskan lah oleh sarcoplasmic reticulum. Okay. So benda ni akan stop. This enables the pumping back of calcium ions from the sarcoplasm back into the sarcoplasmic reticulum. This pumping back of calcium ions results in the masking of active sites. So calcium ion tadi tu macam saya cakap tadi kan, dipulangkan balik secara active transport kan ke dalam sarcoplasmic reticulum balik. On the actin filaments. This in turn causes the return of Z lines back to their original position. So Z line akan relax balik jauh lagi sebab dah tak ada orang nak menarik dia. Tadi dia merapat sebab ada orang that pulls it together, pulls it close to each other. But then now when there is no contraction, when there is no impulse, when there is no yang ATPase tadi tu kan, calcium attached tadi tu, so tak adalah yang myosin tu nak buat cross bridge and yang jatuh balik tu yang tak ada orang nak tarik dia. Sebab myosin head pun tengah relax, jatuh. So yang thin filament tu akan menjauh lah. So kita punya muscle akan relax. Okay. That is relaxation. All the muscle fibers do not respond to the signal in the same interval of time. Ni tak ada apa lah. So that is basically what happens lah. Okay, so hopefully you can see lah actually make clearer. Kalau tak juga bolehlah search juga dekat internet tu. So yang itu adalah kejap yang inilah. Okay, so dah settle video tu pun. Hopefully you boleh tengok balik kemudian. Boleh search je internet. Okay. So macam saya cakap tadi, bila berlakunya contraction, A-band takkan berubah size. Okay, takkan shorten. Yang akan shorten hanyalah ni. Ni I-band. Nampak I-band tadi yang mana? I-band ni yang thin. Thin filament ni. Okay, so thin filament ni. So I-band tu makin lama makin pendek. Shorten. Okay. Lepas tu yang Z line akan move close to each other. Tengok ni ayat dia. Ni come close. Okay. So I-band shorten. Yang A-band no change because dia hanya thick filament sahaja kan. So ni thick A-band. Ni semua ni adalah A-band. Okay. So jarak yang ini dengan sini. Saya ingat pula. Ni. Okay. So that is A-band. Yang H-zone pula. Mana H-zone? Ingat tak H-zone tu adalah yang ni kawasan ni kan. So H-zone tu awak nampak bila ni hilang terus. So H-zone bila muscle kita tengah contract, H-zone tu berkemungkinan untuk hilang terus. Maksudnya masa time ini H-zone disappear. Memang ada kan, kita ada dalam soalan PYQ kan, kalau siapa-siapa yang dah jawab tu, there are answers yang H-zone tu disappears. Sebab we cannot see. Dia dah bertindih. The thin filament dah bertindih. Supposedly it's here. But dia dah bersilang. So H-zone akan disappear lah. Tahu, okay? H-zone, shorten. Shorten sampai dia boleh disappear lah. Okay, so jangan kamu ingat, ni dah nota shortennya mana ada disappear. Ni tak ada. Kalau shorten dia masih ada macam ni, nampak ni. Ni masih pendek lagi. Okay, so kalau ni dia boleh sampai dia disappear. Kalau awak perasan ada dalam nota ni. Compress note kalau ada lah you all Okay, so basically that one is for the sliding filament theory lah. So agak-agak ada tak nak tanya apa-apa? Senyap je ni. Hopefully you faham lah kan. Sebab kalau tak ada, we are going to proceed yang untuk inilah photoperiodism. Tak apalah, you boleh tanya nantilah pensyarah masing-masing Sekejap, ada tanya ke? Okay, right. Okay, so tak apalah. Nanti you revise balik, ada masa lagi, don't worry. Paper bio ni last kan. Okay, insyaAllah ada masa lagi. Right, so untuk photoperiodism.
Yang nota awal-awal tu dia ada cerita lah pasal phytochrome tu semua. So saya tak nak sentuh yang itu. Saya nak bagi tahu terus masuk kepada ini. Okay, so untuk photoperiodism, ada dua phytochrome. Phytochrome PR, red light PR, dengan phytochrome far red light, PFR. Antara dua phytochrome ini, 1 dan 2 ini, yang mana active form is this one, PFR. Apa maksud active form ni? Dia ni lah yang akan stimulate the release of florigen. Ingat tak? Ada tak? Teringat? Florigen untuk stimulate flowering. So this one, PFR is the one that will stimulate the florigen to be released. And then bila dah ada florigen tu, barulah dia akan stimulate flowering. Okay. So just ingat yang tu lah. Right, jap. Apa lagi? Okay, so antara PR, ni inactive form lah. So PR ni dia akan absorb red light tau. Dah nama pun PR. R ni untuk red light. Mestilah dia absorb red light. So yang PFR ni pula mestilah dia absorb far red light. Beritahu dekat sini kan. Okay. So nak tukarkan PR ni kepada yang active form. Okay. Yang PFR ni berlaku pada waktu siang. Berlaku pada waktu siang. Okay. So dan penukaran dia rapid. Okay, ni kamu kena take note lah. Okay. So PFR ni pula nak tukar jadi PR balik, dia akan berlaku pada waktu inilah. Malam, teduh. Okay. So dan penukaran dia slow. So adalah kenapa kamu kena tahu rapid dengan slow tu. Okay. Okay, so one more thing that you have to know before pergi pada photoperiodism tu pasal CNL. Okay, so bukan CNY. So ini CNL, Critical Night Length. Okay. So apa maksud dia? Maksud dia yang ini, a minimum length of uninterrupted darkness. Maksudnya kadar minimum lah, kadar minimum yang malam yang tanpa gangguan cahaya apa-apa. So that is the critical night length. Okay, so kalau pokok tu ada certain pokok yang bila critical night length dia cukup, baru dia akan berbunga. Kalau critical night length dia tak cukup, ada yang takkan berbunga. So dia bergantung pada waktu malam ini. Okay. So ingat, the plant will flower based on the length of the darkness. Length of the darkness. Tahu, okay. So duration of the night length control flowering. Ni lah, controls flowering. Duration of night length. Okay, so sama ada malam tu pendek, dia flower ke tak? Kalau malam tu panjang, dia flower ke tak? Alright, so kita akan tengok yang tu. Okay. So untuk pokok, hopefully you all know already, dia ada 3 jenis. The normal one, mana normal? Ni, neutral plant. Ada short day plant and also long day plant. Okay. So yang short day plant, dark period is longer. Right, so malam dia lagi panjang. So malam dia lagi panjang daripada the critical night length. Sebab kenapa? Sekejap, sebelum tu, lupa nak sebut. Tak adalah. Tak apalah, kat sini je lah. So the short day plant, dia perlukan ataupun dia akan flower. It will flower when the PFR is low. Okay. Kalau yang ini, long day plant, it will only flower when the PFR is high. It will only flower ni lah. Buruknya gambar bunga. Macam tu lah. Okay. So, macam mana saya boleh teringat kenapa short day plant ni dia PFR dia sikit? Sebab waktu malam dia longer. Ingat, waktu malam apa yang berlaku? PFR tukar kepada PR. So dia memerlukan waktu malam yang panjang untuk tukarkan PFR banyak-banyak ni kepada PR. So bila PFR dia kurang, baru dia akan flower. Okay. Kalau untuk yang long day plant, long day. Day, apa yang berlaku?
banyak tukar PR kepada PFR. Jadi PFR akan tinggi. Okay. So long day plant akan sukalah PFR tinggi. Long day. Okay. So tak apa, kalau tak faham juga, kita tengok yang gambar ni bawah ni. Ni. Okay. So yang ini, when exposed to long period of daylight, more PR is converted to PFR. Nampak yang long day plant. PR banyak tukar jadi PFR. Jadi, high level of PFR. So, PFR ni akan stimulate florigen untuk menyebabkan flowering. Ini long day plant. Okay. Kalau short day plant pula, when exposed to a short period of daylight. Okay, short day period of daylight. In your mind, walaupun awak nampak kan short day, tapi awak sebenarnya kena terangkan juga waktu malam dia. When the day is short, of course lah, the night will be more than CNL. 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 Lah, buruk lah. Sekejap. CNL. Okay, kejap. Okay. So, short day, kamu tahu, short period of daylight. Terangkan juga, another point, tambahkan, night length is more than CNL. Kalau untuk long day plant, you know already it's a long period of daylight, right? But then, terangkan juga, night is shorter than CNL. Kenapa saya tegaskan you have to explain about the night is because kan tadi dalam nota tu dibagi tahu yang menentukan dia flower adalah ni. Duration of the night. So kenalah sebut pasal night. Okay? So kalau dalam structure lah dia tu suruh awak explain. Okay, jap. So gambar ni sekejap lagi kita terangkan. Okay, untuk short day plant. So kalau tengok dalam gambar ni kan. This one. Yang ini dia punya night is shorter than the critical night length. See, I didn't explain about the day length. Ni. I explained about the night length. This part here. So as you can see, the darkness is lesser than the CNL. This one is a CNL. So bila dia less, you have to think pada waktu malam apa yang berlaku. Tengok balik ni ingat balik yang ni. Waktu malam apa yang berlaku? PFR tukar pada PR. Okay, so kat sini PFR tukar pada PR. Tapi penukaran dia sangat lambat kan, slow. Jadi masih ada banyak. So still have high PFR. Okay. So untuk high PFR, short day plant tak suka. So dia takkan flower. Ni. Okay. So awak kalau nak terangkan, kalau siapa tak faham lagi, tengok ni. Okay. So yang ini, during the day, you know PR convert to PFR. Kan? Okay. So and the conversion is fast. So conversion is fast. Bila fast, results in PFR being very high in concentration. Okay. So sepanjang siang ni PFR tu banyak. Bila masuk waktu malam, PFR yang banyak tu nak di-convertkan balik kepada PR. Tapi tak sempat. Tak sempat nak convertkan sebab waktu malam tu pendek sangat. So masih banyak PFR yang ada. So untuk short day plant, dia takkan flower. Okay. So tengok balik yang ni. Untuk yang straight yang ni pada waktu siang, macam biasa point dia sama. PR convert to PFR. So conversion dia fast. Jadi PFR tinggi. Okay. Masuk waktu malam, malam dia lebih daripada critical night length. Oh, macam banyak waktu malam ni kan, lama ni. So PFR yang banyak tadi tu, yang ni PFR banyak ni. Okay. Dia akan tukar jadi PR. Sempatlah kiranya sebab waktu malam tu lebih lama. So PFR yang banyak tu sempat ditukarkan jadi PR. Okay. So bila sempat tukar jadi PR, kandungan PFR
akan rendah. Jadi untuk short day plant dia suka PFR yang rendah. So dia akan flower. Macam itulah. So sama juga yang macam ni. Penerangan dia sama. During the day, PR, convert to PFR. Okay. Lepas tu, fast, conversion is fast. So PFR is high. PFR is high. Okay. And the critical night length is lower than the CNL. So there is no time. No time for the PFR to be converted to PR. Not enough time. So kiranya the PFR is still high. So for the long day plant, dia suka PFR yang panjang. So dia akan flower. Sorry, PFR yang banyak. Dia akan flower. Okay, so we tengok yang ni pula. So yang ni same thing, same point. PR convert to PFR. The conversion is fast. So PFR is high. But then bila masuk waktu malam which are longer than the CNL, lebih pada CNL ni, so all the PFR will be converted back into PR. And then so kiranya PFR yang tinggal adalah rendah. So untuk long day plant, they don't like PFR to be low, so it will not flower. Okay, so kita cerita ni berdasarkan PFR. Kita nak tengok sempat ke tidak PFR tu di-convertkan balik. Jadi PR. Kalau malam tu panjang, sempatlah tukar. Jadi PFR akan sikit. Kalau malam tu pendek, tak sempat nak tukar. So PFR is still high. Ni still high. Yang ini pun still high. Tapi untuk short day plant, tak sukalah yang still high ni. Kalau long day plant, memang dia sukalah yang still high ni, PFR ni. So dia akan flower. Macam itulah. Faham? Nampak ni? Dia terangkan dark period. Kena sebut pasal dark period tau. Okay. So hopefully you all dapat dah sikit. So apa yang kena terangkan, apa yang berlaku So yang ni. Ada pula satu line kuning ni So point dia sama. During the day, PR convert to PFR. Okay. So the conversion is fast. So PFR is high. So masuk during the night sepatutnya banyak kan? Lama kan? Dia punya night length ni kan? Lebih pada critical night length. Tapi tiba-tiba masa tengah ni, kat sini dia tengah tukar tau. PFR tukar pada PR. Tapi tiba-tiba ada dipancarkan pula dengan cahaya red light. Okay. So bila dipancar dengan cahaya red light, yang berlaku kat sini adalah PR yang dah tukar, nampak ni? Kita nak tukar PFR jadi PR balik. Tapi PR tu, dia tukar balik jadi PFR. So, dia akan tingkatkan balik PFR tu. Dah lah conversion dia cepat, fast. So, automatically PFR akan tinggi lah. So, masuk balik waktu malam, tak sempat lah nak tukar. Sebab waktu malam ni, pendek lagi. Tak sempat, pendek je. Kita nak panjang macam ni, barulah suka short day plant. Panjang macam ni. Okay, so yang ini dah pendek. So PFR yang banyak tu tak sempat lah nak ditukarkan jadi PR. Jadi PFR still high. So untuk short day plant dia tak suka. Okay, so kiranya dia tak sebut, tak ada. Sebenarnya gangguan lampu ni akan memendekkan tempoh malam tu. Okay. Padahal patutnya sepanjang malam tu kita boleh tukar PFR kepada PR. Tapi sebab ada gangguan tu, tiba-tiba dia akan restart balik. Restart balik. Okay. So yang ni pun samalah cerita dia. So kiranya bila PFR tinggi, sama kan, conclusion ni sama kan. Okay. Long day plant sukalah. So long day plant akan flower. Okay, so sini saya ada contoh lah. Okay, ada berapa 10 minit lagi lebih kurang. Contoh soalan lah. Ni pun ada je dalam nota PYQ kan. PYQ tu pun you dah buat, sama je. Okay, so di mana dia mungkin bagi strip macam ni. Okay,
Lepas tu dia akan bagi spesies M dengan spesies N. So disuruh label lah. Spesies M ni long day plant ke short day plant. Yang N ni pula short day plant ke long day plant. Okay. So macam soalan pertama. Ni. Spesies M. So apa jenis photoperiodismnya? So M mana M? Yang inilah. So kamu nak tentukan pokok tu ataupun plant tu spesies apa. You just have to see dekat yang first dengan yang second strip ni lah. Okay. Kalau tak pun boleh je tengok salah satu. Maybe kalau saya suka yang tengok ni masa dia flower. Masa dia flower, malam dia panjang. Lebih daripada critical night length. So malam panjang, apa berlaku pada waktu malam PFR tukar jadi PR. Disebabkan oleh malam dia panjang, so PFR sempatlah tukar semua. Jadi PFR akan sikit. So bila PFR sikit, dia flowering. Oh, kalau PFR sikit. Siapa yang suka PFR sikit? Short day plant. So yang ini SDP lah. Faham? So whenever you are given this type of question, you tengoklah mana yang you rasa you boleh faham. Kalau nak terangkan yang atas ni pun boleh. Kiranya malam dia lagi pendek daripada CNL. So PFR tukar jadi PR. Tapi tak sempat. So tak sempat. So PFR is still high. So siapa yang tak suka PFR tinggi? Short day plant. Macam tu. So explain why species M is able to flower even after being exposed to a single red light and a single followed by a single far red light. So species M mana ni? Species M boleh flower bila ada red light dengan far red light. Flower bila ada red light dengan far red light. So dia suruh awak rujuk yang inilah, strip yang ini. Okay. So dia tanya kenapa boleh flower juga walaupun ada gangguan tu. Okay, so antara point dia, kamu sebutlah the interruption of far red light. Sekejap, berapa markah? Oh, 2 markah je. Okay, so kiranya the interruption of far red light ni, yang ini. Okay, tak ada ruang pula nak tulis. Tak apalah. Saya buat kat sini lagi 5 minit sekejap. Interruption of far red light. Okay, will shorten the darkness. Darkness ataupun dark lah. Night. Darkness. Okay. So, lepas kamu dah cakap dia memendekkan darkness tu kan. Second point tu awak ceritalah. When far red light, dia akan menyebabkan PFR convert to PR. Okay, so PFR convert to PR. Okay, so bila PFR convert to PR, tapi perasan tak? Selalunya yang atas tadi tu ya. Sorry kejap. Yang ini, PFR convert to PR is slow. Habis tu kalau slow, masih banyak PFR. Tapi bila banyak PFR, short day plant tak suka. Kenapa dia flower pula? Okay, sebab bila kita ganggu dengan far red light, penukaran dia, conversion tu is going to be fast. So ni macam special case sikit. Okay. Di mana bila ada gangguan, ada torchlight yang ada far red light ni kan, awak ganggu dekat pokok tu, far red light tu, PFR ni akan convert cepat-cepat jadi PR. Jadinya bila conversion tu is fast, so jumlah PFR yang ada tinggal sikit lah. So bila tinggal sikit, automatically species M akan flower. Okay. So kiranya untuk gangguan-gangguan ni kan, awak tengok yang last sekali sahaja. Untuk yang strip yang ini, awak tengok yang ini. Oh, gangguan yang last sekali R. So awak ceritalah untuk point awak tu, awak cerita red light is exposed. Lepas tu the PR will convert to PFR. Okay, yang tu. Yang ini pula
awak tengok yang last. Oh, FR. Jadi, PFR is exposed. PFR will convert to PR quickly. So, kandungan PFR is low menyebabkan it will flower. Okay. So, kiranya ingat kalau secara natural, conversion of PR kepada PFR kepada PR adalah slow. Kalau secara paksaan, okay, this one is when exposed lah. Exposed, the conversion PFR kepada PR will become fast. So ni macam ada special case sikit. So kalau kita nak tolong short day plant kan, nak bagi dia berbunga, kita letakkan cahaya. So baru dia cepat-cepat tukar. PFR tukar jadi PR. PFR tukar jadi PR. Laju. So kandungan PFR akan rendah. So automatically the short day plant will flower. Okay. So secara natural is slow. Kalau secara kita bantu dia, kita dedahkan dengan cahaya far red light, dia akan jadi fast. Lepas tu apa lagi? So just nak ingatkan untuk yang penerangan pasal point ni kan, awak just jangan sebut pasal yang sebelum ni lah, yang R ni sebut R, FR tak payah. Just terangkan hujung ni je. Hujung ni akan memendekkan night length dia. So dia jadi pendek kan, dah tak sempat lah. Dah tak sempat sebab dah ada gangguan. So bila tak sempat, so apa berlaku? So kalau dipancarkan dengan red light, PR akan convert jadi PFR. So PFR tinggi. Tinggi. Sekejap mana? Okay, sekejap. Lagi 1 minit. Sekejap. Tinggi. So untuk short day plant, dia tak flower. Kalau ada gangguan far red light pula, so PFR convert jadi PR. So conversion is fast. So PFR yang tinggal adalah rendah. So untuk SDP dia flower, yang LDP dia tak flower. Ni pokok LDP. Kalau ditanyalah. Okay. So apa-apa pun you just cakap dia akan shorten the night length and terangkan yang apa yang berlaku. Okay. So that is all for today. Ada apa-apa nak tanya ke? Ada? Hopefully I help